Kalau saya kata saya suka Kak Tida, macam mana? Yang abang tahu karaoke je. Dan menyanyi tu darah daging abang. Dulu cakap boleh susah senang hidup sama-sama. Sekarang dah pandai minta tu ni. Masa dah tak ada, Mak. Siapa yang tak boleh bagi mak cucu dalam masa satu tahun semua terbenda mak? Kau takkan dapat walau satu sen. Hei, awak dah kenapa? Biarlah, asalkan abang bahagia. Saya tak suka cerita sedih tau. Kau tu memang betul-betul mandul tak? Ish, mak ni janganlah cakap kuat-kuat. Nanti kalau Nana dengar nanti, kecil hati dia. Abang bagi kata dua. Sama ada bagi abang anak ataupun awak. Atau apa? Atau apa? Awak kahwin lain. Tak. Abang kahwin lain. Lintas langsung pelancaran Hari Sukan Negara oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Haji Abdul Razak dari Padan Kawat UiTM Shah Alam Selangor bermula pukul 7.30 pagi dalam Selamat Pagi Malaysia 10 Oktober ini di TV1. Kenangan terindah sepanjang kembara kami di sini untuk dikongsi bersama ialah kecantikan alamnya yang tersirat dengan pengorbanan yang mulia. Keindahannya sungguh mendamaikan. Kebeningan hantaran airnya yang tenang dengan meratakan gunung ganang yang tersengam menghijau. Ni Syirah. Syirah suka tak abang datang sini? Takkanlah Syirah tak suka. Syirah nak abang datang sini lagi tak? Saya terpaksa minta tolong you, Syirah. Tolonglah. Ni kalau Abang Ilham tahu ni,
Dia marah Syirah tau nanti. Semua menarik. Untung suami awak. Mesti dia sayang sangat ke awak, kan? Kemungkinan Johari akan mengalami kemurungan yang sangat serius. Sabar, Jo. Kita cuma berusaha. Allah yang menentukan segalanya. Betul, tapi takkan tak boleh buat apa-apa. Kalau nenek aku tersalah pilih ataupun tunjuk, kena doa je lah. Dia guna duit syarikat. Macam tu je. Masalah. Kau awak ni sebahat sebenarnya. Puan saya tak faham kenapa puan benci sangat dengan Melissa. Semuanya dah diatur. Sebenarnya, nenek saya did it with me. It's just so self-explanatory, and it builds back. I do think that I did struggle a bit with the hijab. Penghijrahan yang membuka sinar kebenaran membawa kepada cinta yang satu. Ikuti program khas sempena Maal Hijrah di TV1. Majlis Sambutan Maal Hijrah Peringkat Kebangsaan 1437 Hijri 2015. Perarakan dan Perhimpunan pada 14 Oktober 2015, 7.30 minit pagi. Bertempat di Masjid Negara Kuala Lumpur. Semua dijemput hadir. Perpaduan Nadi Transformasi Negara. Selamat menyambut Maal Hijrah 1437 Hijri daripada kami di TV1.